Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Bangsa Mekanika Kami masih lagi berada di Bangkok Bangkok International Motor Show Memang industri automotif Thailand ni dia memang jauh ke depan lah Anda boleh tengok dalam video overall kami Kami ceritakan daripada dulu Semasa dan juga akan datang sekarang Polisi segala-galanya Alright, bila kita bercakap pasal industri automotif dekat Thailand ni memang Kereta dan juga motor dia meriah Anda boleh tengok kami sekarang dekat booth Honda boleh nampak daripada ujung sana sampai ke ujung sana Okey. Honda kereta dengan Honda motor dia dia bercantum memang memang besarlah dan kalau kita bercakap pasal industri motosikal kita cakap motosikal okey. secara overall Thailand ni kebanyakan masanya dia dapat spek yang lebih bagus dan juga model-model yang lebih terkini bukan saja jenama Jepun tak kisah jenama China kebanyakan dia orang Ha, masuk dulu. Jadi kelebihan tu memang terletak pada Thailand lah. Jadi kita lambat sangat? Tak. Kita tak adalah lambat sangat. Ha, dia lambat tapi tak adalah lambat sangat. Anyway kalau kita bercakap pasal spec. Okay. Contohnya yang ini. Ha, ni Forza 350. Dekat negara kita Forza 250. Jadi basically kalau kita tengok dekat bahagian luar ni. Identical lah. Ha, memang sama lah. Cumanya apa yang kami cuba untuk sampaikan ialah bila kami buat review skuter-skuter maxi daripada China daripada zone test daripada M force SYM, QJ apa semua mesti ada komen-komen kau -komen, bang bila nak buat uh, maxi uh, skuter Jepun pun sebenarnya macam ni kalau kita tengok industri motosikal Jepun ni kalau kita compare dengan China Jepun ni dia sangat susah dia nak langkah ke satu step satu step tu memang sangat uh, lama okey Contohnya Forza ni saya tak ingat, mungkin dah 6 7 tahun dalam pasaran. Dia upgrade tu sikit-sikit. Okey. Kalau kita tengok dekat Thailand, okey. Dia pakai enjin 350, single silinder 350 cc. Kalau dekat Malaysia 250. Jadi, profiling pembeli juga sudah berbeza. Dekat Thailand, pembeli dia mungkin pembeli yang sama. Idea dia nak beli Forza 350 ataupun dia nak beli yang itu. ADV 350 sama ada dia nak maxi skuter ataupun adventure skuter tapi dekat negara kita Bonsio Honda dia meletakkan dua segmen yang berbeza jadi untuk maxi siapa yang nak beli maxi lah 250 Forza jadi untuk lesen B2 dan ke bawah jadi kalau siapa yang ada lesen B4 nak adventure nak engine lebih besar 350 dia akan beli ADV 350 tapi kalau dekat Thailand sama both engine pun sama lebih kurang 29 lebih lah bawah 30 horsepower dan walaupun model ni telah lama dan dulu dia lama sangat pakai meter penunjuk arah kiblat akhirnya dia tukar meter uh, TFT LCD boleh nampak lah dia punya meter tu dah semenggah lah sikit jadi nampak nampak proper nampak lebih modern begitu juga kalau kita tengok dengan Ayah X-Men akhirnya dia dah pakai meter-meter yang lebih canggih meter-meter yang lebih uh, model. Sebenarnya daripada dulu dia ada feature feature ni. Contoh nampak ni. Ha ni. Dia dah, awal dulu dia dah pakai ni. Motorized windshield ni. Forza ni dah lama dah ada. Dia punya keyless. Ini pun dah lama dah ada. Cuma upgrade-upgrade yang dia nak buat tu seolah-olah dia besar sangat. Dia makan masa yang terlalu lama dan itu menyebabkan dia boleh dipintas dengan mudah oleh jenama-jenama daripada China. Itu kita bercakap tentang Honda dan juga Yamaha, K okay. Oza dan juga Xmax. Kalau kita tengok Suzuki. Suzuki Burgman 400 yang rupa macam gajah kena lempang tu ber tak berubah lagi. Dia punya bentuk tu seingat saya 2016. Dah almost 10 tahun masih ada lagi Maxi 400 sisi yang pakai rim 14 inci. Sedih kalau kita tengok masih lagi ada yang pakai kunci orang masuk rumah pun dah tak pakai kunci sekarang ni semua killer dia masih lagi ketek-ketek dengan meter penunjuk arah kiblat itu kalau kita bercakap tentang Suzuki memang dia lagi lambat lah, lagi slow tetapi ok jenama-jenama Jepun ni dia terkenal because of legacy legacy jenama kualiti ketahanan yang itu memang kita tak nafikan daripada dulu lah. tapi kalau kita tengok daripada industri secara keseluruhan lambat laun kalau dia tak berubah juga, tak tukar daripada meter calculator G-Shock semua ke TFT dengan fungsi-fungsi yang lebih modern, saya rasa susah, ha, susah dia untuk bersaing dalam uh, market maxi skuter ni. Okey, ini yang Forza 350. Ah, ha, ini barulah meter yang betul. ADV 350. Meter sebelum ni dah macam jam G-Shock dah saudara-saudara. Jadi untuk motor dekat negara kita Untuk motor yang RM34,000 Takkanlah bagi meter yang sama dengan ADV160 Memang tak padan langsung Jadi Bila dia dah 2025 Fastly baru dia buat Macam ni Masalahnya Kenapa dia tak pasang meter ni Daripada awal dulu Sedangkan meter ni bukanlah baru Dia dah share dekat XADV750 Dah ada dekat Forza 250 Dia masuk satu-satu Dan itu anda kena faham Cara orang Jepun berfikir Okay kalau kita tengok unit yang ini, ini model unit 2025, model 2025. Okey. 2025 tak kisahlah dekat negara mana pun even dekat UK pun dia belum tukar lagi meter jadi dekat Thailand dah sampai dulu again bila market kita penting market besar kita akan dapat spek-spek macam ni lebih awal lah ini dekat Thailand lah cumanya saya nak cerita banyak-banyak pun sebab model yang di display dekat sini ini model yang dah diubah suai dah di upgrade, satu-satunya model yang diupgrade upgrade dekat sini, sedangkan yang lain dia bagi model standard, jadi macam saya nak cerita pun saya bersalah, tapi tak apa kita cerita juga boleh nampak uh, tingkat taraf yang dia buat dekat sini, jadi ada dia punya apa crash bar dekat bahagian tepi lepas tu dia ada inilah dia punya step dia yang diperbuat daripada maybe alloy, maybe apa benda, rim pun dia dah tukar color jadi color gold dan juga ada cover brake, cover caliper, caliper brake dengan cover lampu dekat sini. Lepas tu ada penutup ni untuk master pump dia. Uh, uh, apa uh, tank reservoir kat sini kat sini. Dan uh, belakang pun dah dipasang dengan kotak-kotak ni brand apa? Saya tak pasti, mungkin oh ada brand dia. Brand H2C. Maybe authorized Honda or something yang juga dipasangkan dengan bracket. Okey man, tunjuk kat dia bracket. Ini bracket CNC, nampak? Bracket CNC yang dipasang pada handrail original. Jadi kalau siapa nak pasang kotak especially yang aluminium macam ni kena cari bracket yang kuat sebab kedudukan kotak ni dekat belakang dia melantun-lantun kalau kita bawa kan. So kena bracket yang kuat supaya dia tahan. Ada orang beli bracket cak kambing kan letak dekat sini tak kisahlah ADV 160 ke atau skuter-skuter lain motor lain ni kan at the end bila dia terlalu bergoyang-goyang-goyang pak dia patah ha, anda boleh nampak lah modifikasi ataupun upgrade yang telah dibuat pada ADV 350 tapi yang paling penting ni meter ni inilah benda yang memang saya paling kritis sekali yang paling saya kritis sekali waktu ADV 350 ni dilancarkan pada aa, tahun lepas alright kalau kita tengok dari segi market skuter, saya nak tak nak cerita banyak lah sebab upgrade dia pun tak banyak kan. Eh. Uh, memang even untuk enjin, enjin single silinder 350 cc 29 horsepower. <laughs> Kalau kita tengok skuter-skuter daripada China untuk 350 400 cc kan, dia orang dah pergi 35 almost zone test dah almost 40 dah. Jadi ke arah situ, yalah mungkin ada orang wah oh, ni mungkin nak selamat. Kita tak tahu. Uh, kita kita kena tengok uh, 3-4 tahun akan datang lah apa yang terjadi dalam industri cumanya apa yang saya boleh katakan sebenarnya kemasukan ataupun uh, kebanjiran Maxi-Maxi skuter daripada China ni dia memberi uh, impak yang positif lah pertama dia bagi peluang kepada orang-orang lain pilihan dulu kita tak ada pilihan x max dulu harga memang bayang 250 yang nak naik 1314 pun berkicap Harga bila lepas kena markup sampai 30 32 tapi bila zone test masuk, SYM masuk, QJ masuk apa semua, harga dia dah mula jadi normal. Sebenarnya ini bagus untuk industri. Industri dalam erti kata pembelilah. Kita ada banyak pilihan dan juga kita tidak lagi terikat dengan harga tak munasabah lah. okay. Itu dari suguh industri. Dari kedua, teknologi. Kita memang kebanyakan daripada kita memang masih meyakini teknologi-teknologi ataupun brand daripada Jepun, cumanya kita contemplating Nak beli brand daripada Jepun Motonya udahlah tidak canggih, tidak laju pula. Tak ada kelebihan apa dah kan aa, Jadi, bila ada Persaingan-persaingan macam ni, kita boleh nampak Moto-moto yang semakin maju Dan akhirnya dia mendapat meter yang Warna-warni begitu, janganlah meter Macam kalkulator, alright Ini Honda 350 Dan aa, dekat sini juga ada Forza 750 Ada dekat atas pentas sana, tapi disebabkan ramai sangat orang review ha, itu mungkin kita review lain kali dan juga bukan saya tak nak review sebab kami dimaklumkan bahawa Forza 750 memang tidak masuk ke pasaran Malaysia sebab 750 tu memang diisi oleh XADV alright itu tentang motor-motor -moto di Bangkok International Motor Show oh lupa sebelum tu ini ada ADV 750 asal ha, dulu ada ada perempuan dan ini pula ialah Honda XADV750 motor yang paling susah kita nak beli dekat Malaysia since dia launch memang tak pernah cukup tak pernah cukup stok harga dia kena markup launch harga 70 masuk kedai harga jadi 150 memang mengarut ha, ini antara motosikal yang paling banyak orang markup lah sampai ke hari ini jadi ini model 2025 Walaupun kalau anda bukan pengguna XADV, kalau anda tak kaji, tak tengok, memang tak tahu apa beza dia daripada V1, V2, V3. Ini dah V3. V1, V2 memang nampak perbezaan dia Tapi V3 dah tak berapa nampak sangat Tapi tetap ada beza Alright Nampak lampu depan dia dah lain Dia dah tak ada lagi tulisan XADV dekat situ Jadi depan dia lebih subtle Lebih nampak bulat, lebih nampak gemuk Dia lebih nampak rupa Macam Forza 750 sikit Dia punya muka depan tu Saya tak tahu kenapa dia tukar Tapi saya rasa V2 nampak lebih cantik Tapi itu mata saya lah, mata anda saya tak tahu Kemudian mekanisme untuk mengadjust mengadjust dia punya windshield dulu kena pulas dua kena pulas dua sekarang cuma pulas sebelah sini saja Okay Man boleh tunjuk kan? Ha, dia pulas sebelah sini je dulu mekanisme ni dia ada dua kiri dan kanan sekarang ni boleh guna satu saja tarik ni dan juga uh, boleh adjust ha, ni tu naik ni dulu dia agak susah because kita kena gunakan ini ha, uh, tuil yang sama sekarang ni bila kita lock sini ni position dia kita buka tarik ni kita boleh guna ni ha, dia bagi lagi satu ni untuk tekan dan juga tarik jadi boleh dibuat dengan uh, sebelah tangan lah uh, sebelah tangan cumanya bukan paling maju tapi at least uh, better upgrade daripada model lama dan juga Siniman tunjuk dia ada uh, apa ni autocruise sorry lambat pula nak sebut jadi meter yang sebelah sini sebenarnya eh, meter pula dah switches yang dekat sebelah sini sebenarnya dia dah design balik dia dah design supaya lebih ergonomik dan juga senang dia nak masukkan ni ha, ni switch untuk auto cruise lah ha, jadi walaupun dia adventure orang kutuk-kutuk dulu adventure ada kau nak kata, orang pakai benda ni bukan nak masuk dalam hutan pun dengan clearan yang kecil macam tu tak ada siapa nak bawa masuk dalam hutan jadi kebanyakan orang memang bawa pergi hanyai je pergi jalan jauh-jauh convoy -jauh kena ada auto cruise tu kena ada atas highway dan juga dulu switch dia besar bagak-bagak gitu jadi yang ni dia buat lebih kecil lebih intuitif ah ha, mat salih kata dan ha, dari segi reka bentuk sebenarnya bahagian-bahagian sini saya cuba perhati dengan lebih lama tadi sebenarnya mana yang barunya saya tak nampak apa yang perubahan dia kalau ada siapa tahu ha, tolong bagi tahu dekat mana screenshot dekat video tu tandakan dengan jari dekat mana ah yang cuma yang pas pasalnya dia punya set bayangkan model yang sama dalam masa enam tahun ada tiga jenis seat V1 seat dia ke depan sikit lekuk dia ke depan sikit V1 V2 dia curve dia dia slopekan lagi Aa, bahagian ni maksudnya peha kita tak perlu lagi terkangkang itu dia dah rapat sikit V3 dia slimkan lagi kenapa tak buat benda ni daripada dulu <laughs> itu yang saya tak faham kenapa mesti satu varian satu varian satu varian kan dah mungkin uh, dia punya part list nanti tu akan jadi lebih susah ha, dari segi engine tak ada apa beza sangat cuma dari pergi dari segi dia punya gearbox dia punya dual class transmission tu dia dah upgrade sikit dia kata lebih smooth lebih lancar lebih bijak dia punya penukaran gear tu sebenarnya V2 tu dah ok cuma yang V3 ni mungkin dia lagi ok lah kot alright itu saja Assalamualaikum dan Salam Sejahtera